Jumpa lagi masak pagi kita. Kali ni saya nak masak mi goreng kering ya. Okey, untuk 3 portion. 3 orang, okey. Mi goreng, mi goreng pula. Mi kuning. Udang. Udang dalam 300 gram. Bawang putih iris, bawang besar iris, tomato iris, cili muda iris, cili merah iris. Okey. Sayur bok choy, kobis, toge. Kicap sotong dengan kicap cair. Okey, sos tiram, kicap manis, tomato sos, chili sos. Telur sebiji. Jom kita tumis. Kita letak udang dulu. Okay, kita letak bawang putih dengan bawang. Bawang putih dengan bawang. Okay, biarkan dia masak sekejap. Okay, kita letak tomato sauce. Tomato sauce, chili sauce. Sos tiram. Kicap sotong. Kalau tak ada kicap sotong, anda boleh guna kicap ikan, fish sauce. Dengan ni kicap cair. Okay, kita letak mi. Kacau. Okey, biarkan sekejap. Okey, garam sikit secukup rasa. Kicap. Kicap manis. Cili merah, cili muda, tomato sos. Tomato sos pula. Tomato bulat. Okey, kita kacau lagi. Ni mi goreng kering ni. Saya tak letak air pun. Okey, dia akan dimasak sekejap. Kita letak sayur, kobis, bok choy, toge. Kita tambah lagi toge. Kita kacau.
Okey. Kalau anda nak buat mi goreng basah, anda boleh buat air. Atau stok ayam tu, okey. Stok daging tu, stok apa-apa je, stok udang tu. Okey, biarkan sekejap. Sekejap kita letak telur. Pecah telur, kita pecah telur, okey. Okey, dah masak. Ni dia mi goreng kering daripada Masak Apa Kita #mak. Selamat mencuba dan jangan lupa subscribe, like dan share. Sebarang komen sila komen di bawah. Dah, jumpa lagi di resipi. Assalamualaikum.